Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Samsung kini menawarkan Galaxy Note 9 dalam pilihan warna lavender purple untuk pasaran tempatan. Terdahulu, ia hanya ditawarkan dalam 3 warna sahaja iaitu Midnight Black, Metallic Copper dan Ocean Blue ketika dilancarkan. Menariknya, Samsung turut menawarkan kad microSD 512GB secara percuma dengan setiap pembelian Galaxy Note 9 warna ungu ini. Tawaran terhad ini dibuka sehingga 30 November sahaja pada harga RM4,599. Boost, sebuah aplikasi dompet digital, kini membolehkan penggunanya membuat pembayaran tiket pengangkutan awam secara non tunai yang mudah dan selamat. Buat masa ini, aplikasi Boost boleh digunakan untuk membayar harga tiket KLIA Express, KTM, EasyCab, Cashback Bus dan juga pembayaran tiket parkir City Car Park. Idea untuk harapan koin iaitu sebuah kripto wang politik telah dibincangkan secara kasar sebelum ini. Terkini, idea harapan koin ini dilihat ingin dibentangkan kepada Bank Negara dan Perdana Menteri. Namun begitu, tiada butiran lanjut atau tarikh bila ia akan dibentangkan atau dilancarkan. Penggunaan teknologi kripto wang dan rantaian blok ini dijangka akan memudahkan pembayaran saman, yuran dan sebagainya di masa hadapan. Dalam perkembangan lain, media Prima semalam dilaporkan menjadi mangsa perisian tebusan sejak beberapa hari yang lalu. Ini mengakibatkan kaki tangan media Prima tidak boleh mengakses kandungan komputer mereka sendiri dan keseluruhan sistem email sehingga wang tebusan sejumlah 1,000 Bitcoin yang bernilai sekitar 26.4 juta dibayar. Akhir sekali, Intel kini hadir dengan modem 5G mereka sendiri iaitu Intel XMM8160 5G. Modem ini dijangka bukan sahaja akan dimuatkan dalam peranti-peranti pintar tetapi juga komputer, hub jalur lebar dan sebagainya. Ia mampu menampung kelajuan setinggi 6 Gbps dan menyokong piawaian kendiri dan bukan kendiri 5G NR serta spektrum mmWave. Modem XMM8160 5G ini akan dijangka hadir di dalam peranti di pasaran dunia pada tahun 2020. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.